زين انا تكو انا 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 Ingat dia turun kuih tau. Turun tu kuih pun boleh kot tau. Tapi tinggi ingat apa tau. Eh boleh kot tau. Boleh? Turun tu. Oh. Dia turun tepi tu kuih tau. Turun tepi boleh. Tepi boleh lah. Panjang tu. Oh hak panjang. Panjang. Hak panjang tak nak tangga ni. Naik tepi. Oh. Tak boleh. Yang ni hak ni. Dia tak puan tau. Dia ada pelantang apa. Model kadang betul dia kata pakai tu kita kena lekat apa. Nak bawa apa mesin? Bawa kereta. Ai doa saya duk buat video ni ah. Video ni. Ada buat video. Ada buat video tu ah. Tak boleh. Oh. Itu dah biar kawan kita cuci kita lah pun. Apa? Ambil kawan kita cuci kita lah. Dia orang tu. Pajuk. Ai buat tukar urut apa. Abang buat tukar urut apa nama tu? Palih apa nama? Eh, oh ni loader apa dah? Oh, loader apa dah? Doji. Macam-macam. Oh, macam-macam projek tu. Oh. Eh, loader ambil 2G. Ha? Oh, aduh ambil belah tu.